بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين Amma ba'adu. Yang berhati Saudara sedara Pihak pimpinan gelokal. Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita pada Allah Azza wa Jalla. Pada hari ini iaitu 21 enam hari bulan tujuh dua puluh dua puluh empat bersamaan dengan dua puluh Muharram satu empat empat enam kita dapat meneruskan pengajian kita dalam tafsirul Quran surah Ali Imran di akhir ayatnya iaitu ayat yang ke 196 ayat yang ke-196 surah Ali Imran bi iznillah azza wajalla kita akan sama-sama baca ini adalah merupakan siri terakhir ha, siri terakhir bagi surah yang mulia ini insyaallah jadi para jemaah sekalian alhamdulillah kita syukur banyak-banyak kepada Allah azza wajalla kerana dengan limpah kurnianya, walaupun kata orang jadual kita ni ada seminggu sekali, ada sebulan sekali, maklum sajalah kan? dalam suasana yang begitu sibuk. Tapi yang pentingnya kita dapat meneruskan pengajian. Nah, ha, sehinggalah kita dapat khatam surah yang mulia ini, kita kata Alhamdulillah. Jadi para jemaah sekalian jadi dalam perbincangan kita ni itulah ayat yang ke-196. Bagi jemaah yang ada tafsir tak kira lah tafsir pimpinan Ar-Rahman ke apa-apa saja tafsir terjemahan makna al-Quran boleh buka. Dengan dalam handphone pun boleh buka. Yang pentingnya ada Quran di tangan supaya kita ada ilmu, ada bahan kajian untuk kita sama-sama pelajari menghayati apa yang kita pelajari apa yang kita baca ini insya-Allah. Jadi tajuk yang kita akan bincangkan pada kali ini ialah tentang Allah Taala sebut pada kita jangan terpedaya dengan kehidupan dengan kemewahan dengan kehebatan yang dimiliki oleh orang kafir dalam dunia ini. Orang kafir dalam dunia ini kalau dia miliki hak lain kita tak kira lah tu tu. Tapi dalam masalah kehidupan dunia ni, ialah iman kita kita tidak menolak kemajuan. Ini kita kena sedar, kita kena faham. Kita Islam tidak menolak kemajuan. Tetapi kemajuan semata-mata material, semata-mata madiah, kebendaan semata-mata itu yang tidak diterima oleh Islam. Yang bagi kitanya kemajuan ini untuk kegunaan akhirat. Kita duduk atas dunia tapi kegunaan untuk akhirat. Ha, InsyaAllah Mudah-mudahan Allah, Mudah Allah Ta'ala beri kepada kita Kepahaman yang baik Kita jadikan dunia ni Sebagaimana kata orang Dunia ni jambatan menuju akhirat Jangan duduk atas jambatan Kita nak pergi ke akhirat Cuma dia sebagai jambatan Untuk menuju ke sana ha, Jadi beza Jambatan untuk menuju ke sana Jadi kita jangan duduk atas jambatan lah Setengah orang ni Orang buat jambatan untuk dia Seberang Dia lagi terjun jambatan pula kita kata tak sampai di destinasi belakang tu. Sama ada orang duduk atas jambatan ataupun terjun jambatan, tak boleh. Jambatan itu dijadi sebagai alat lorong menuju ke akhirat. Kita kata alhamdulillah. Jadi para para pencinta ilmu, pencinta al-Quran sekalian, kita akan mula dengan bacaan ayat satu persatu. Ayat kita hari ini bermula ayat 196. 196 kita baca satu ayat, kita pergi kepada terjemahan dan penjelasan kata. Kemudian kumpul semua baru kita baca dia punya tafsir. InsyaAllah. A'udhu billahi minas rajim. La <Sessizia> yagurran إنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس Ayat 196 Janganlah sekali-kali kamu terpedaya oleh kebe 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 kebebasan orang-orang kafir bergerak dalam negeri. Ha, jadi Allah Ta'ala peringatkan kepada kita, jangan terpedaya. Bukan makna bila tak terpedaya tu kita tak ambil manfaat langsung lah. Ambil manfaat teknologi tu. Tapi jangan terpedaya. Maksudnya, jangan sampai perikad kita pun ai, hebat orang kafir ni. Nah, baik kita ikut gaya hidup orang kafir juga. Jangan. Itu beza jauh. Jarak tu. Ha. Itu hanyalah kesenangan sementara Kemudian tempat tinggal mereka ialah neraka jahanam. Tempat seburuk-buruknya wal'iyazubillah dari baik para pelajar sekalian. Kita pergi kepada ayat la yaghurrannaka. Ha, tengok, tengok penjelasan kata. La yaghurrannaka Jangan sampai ada rasa terpedaya dalam dirimu. Ha, jadi maknanya kita ambil manfaat na'am. Orang orang mukmin, orang beriman, orang cerdik dia akan ambil manfaat daripada apa yang apa yang diperolehi oleh orang lain tetapi jangan terpedaya. Ungkapan ini, ungkapan ini ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada peringkat awalnya. Tetapi yang dituju sebenarnya adalah kepada para sahabat dan para pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri insya-Allah maksum. Allah Taala jaga dia, Allah Taala pelihara dia. Semuanya disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perundang benar semuanya betul kecuali riwayat-riwayat yang datang dari jalur sanak yang lemah ataupun yang tidak betul bukan salah nabi salah cerita, riwayat itu yang tak betul. Maka kita mengatakan yang betulnya apa? Yang betulnya iaitu apa yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi <tik> wasallam. Taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Yaani pergerakan orang-orang kafir di berbagai negara dan kelancaran mereka dalam perdagangan industri, teknologi, pertanian, urusan bisnes, urusan logistik, dan lain-lain. Semuanya duduk dia belaka. Allahu Akbar. Anda lambat makan minum pun, hebat belaka dia ni. Eh, Allah Ta'ala beri kepada dia, tak? dia tanam sayur, sayur jadi, subur. Dia belah ayam, ayam hidup molek. Bertelur kali-kali. Sekali dia orang tu baik kok tak nak bertelur. Habis sing satu, satu negara kita tak cukup telur. Ha, nah, ini kita kata itu uh, Allah Ta'ala bagi kepada mereka peluang untuk bermewah-mewah di atas dunia kerana dunia ini adalah syurga kepada mereka. Ha, uh, Ad-dunia sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini penjara bagi orang mukmin, syurga bagi orang kafir. Ini jadi kita kena, kita kena sedarlah. Syurga bagi orang mukmin. Maaf, syurga bagi orang kafir, penjara bagi orang mukmin. Baik. Mata'un qalil, mata'un qalil, kemampuan mereka dalam hal itu hanyalah kesenangan yang sedikit. Sematnya beberapa tahun lalu, sirnalah. Maknanya bukan kekal. Dunia ini bukan tempat kekal, tapi tempat berbekal. Tulis itu. Dunia bukan tempat kekal, tapi tempat berbekal. Dunia bukan tempat tinggal, tetapi tempat meninggal. Meninggal apa? Meninggalkan amalan-amalan yang baik. Meninggalkan sebutan nama yang baik. Meninggalkan perkara-perkara yang menyebabkan kita mati, pahala tak mati. Allahu Akbar. Para jemaah sekalian, inilah orang yang cerdik. Kata di ahli fikir, orang yang cerdik, dia mati, pahala tak mati. Orang cerdik, dia mati pahala tak mati. Orang tak cerdik, dia mati dosa tak mati. Nauzubillah. Ha kita minta belenda kepada Allah Taala. Ma'wahum jahannam. Tempat kembali mereka sesudah kenikmatan yang sementara itu adalah kepada neraka jahannam wal iyah. Mereka akan tinggal di sana dan akan kekal di dalamnya. Nauzubillahi minal khuzlan Na'udzubillahi minan nar. Kita minta Allah Taala lindungi kita dari api neraka walaupun sekejap tidak akan disentuh sekali-kali. Kan? Eh? Tidak akan disentuh oleh api neraka walaupun sekejap. Allahu akbar. Jangan hidup mikir nak masuk neraka sekejap ke lama jangan hidup fikir. Baik. Kita pindah ke ayat yang keseterusnya. Lakinnal <Syukur> ladzina اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للابرار ayat 198 akan tetapi orang-orang yang bertakwa kepada Allah bagi mereka syurga yang mengalir sungai-sungai dalamnya sedang mereka kekal dalamnya sebagai tempat tinggal anugerah dari sisi Allah Azza wa Jalla dan apa yang ada di sisi Allah adalah lebih baik bagi orang-orang yang berbakti orang-orang yang baik abrar mana orang yang baik Maknanya bagi orang yang baik syurga lah bagi mereka. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah jadikan kami, keluarga kami, sahabat-sahabat kami ni orang-orang yang layak ke syurgamu. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin. Tengok dia punya perkata, makna perkata. Nuzulam min indillah, nuzulam min indillah. Artinya kata nuzul, artinya adalah sesuatu yang disediakan untuk tetamu. Ha, Ini nuzul, seperti makanan, minuman dan tempat tidur. Maknanya Allah kata, siapa dia masuk syurga dia jadi tetamu Allah. Ha. Allah sediakan sebagai tetamu. Dengan tempat tinggalnya, dengan tempat, oi oh, cantik, tak sedut cerita lah. Ha? Tak sedut cerita apa yang adanya. Kita nak cerita hari ini, bagaimana kita nak sampai ke syurga, itu yang kita kena fikir, itu yang kita kena kaji, itu yang kita kena hayati. Hmm. Lil abrar. Abrar adalah kata jamak dari kata albar. Ha? Barun. Abrar. Ataupun al-bir Jamu bar. Dia kata abrar. Jamu bar. Barun. Bar. Yang artinya orang yang sangat taat kepada Allah. Dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dan bersungguh-sungguh melakukan ketaatan itu dia panggil abrar makna orang yang baik orang jujur orang yang melakukan ketaatan itu dia panggil abror. Hmm. hmm. baiklah, kita sambung ke ayat seterusnya. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِمْ خَاشِعِينَ لِلَّهِ لَا يَشْتَرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ Dan sesungguhnya di antara ahli kitab ada orang yang beriman kepada Allah dan kepada apa yang diturunkan kepada kamu dan yang diturunkan kepada mereka sedang mereka merendah hati kepada Allah dan mereka tidak menukarkan ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit. Maknanya dia ikhlas, dia telus. Dan mereka memperoleh pahala di sisi Tuhannya. Sesungguhnya Allah amat cepat perhitungannya. Nah. Tengok apa ni kalimah. Wama unzila ilaikum sesuatu yang telah diturunkan kepada kamu yakni Al-Quran dan As-Sunnah. Beserta yang diturunkan kepada mereka yaitu kitab Taurah dan Injil. Khashi'ina lillah mereka merendah hati kepada Allah. Maksudnya mereka taat dan patuh kepada Allah Azza wa Jalla. Hmm la yashtaruna bi ayati Allahi samanan qalila mereka tidak menukarkan ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit yakni mereka tidak mengingkari hukum-hukum Allah dan tidak menutupi apa yang diperintahkan kepada mereka untuk memperjelaskannya kepada manusia demi mencari kedudukan keuntungan yang akan mereka dapat jadi orang duk main ayat Quran ni tujuan apa tujuan dia nya kerana nak kacau ha? Nak cari habuan dunia nak cari kedudukan, sanggup jual ayat-ayat Quran dengan kedudukan yang sedikit, kita kata ini amat merbahaya para jemaah sekalian. Hati-hati. Baiklah, ayat yang terakhir dalam sidin ini. Ya ayyuhallazina amanusbiru wa sabiru wa rabitu wa attaqullah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun Wahai orang-orang yang beriman bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu dan tetaplah bersiaga-siaga di perbatasan negerimu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu semua dapat keuntungan kebahagiaan dan kebaikan Isbiru wasabiru Isbiru wa sabiru. Ia ni bersabarlah. Isbiru wa sabiru. Bersabarlah. Sabarlah mengekang diri untuk taat kepada Allah. Dan Rasulnya SAW. Sabiru. Lain. Isbiru. Dia suruh kita sabar. Sabiru. Ia ni kuatkanlah kesabaran. Kita kena sabar. Ha. Mu -mu apa ni dia panggil? Sabiru wa sabiru. Ha wal mu'al musabarah. Musabarah adalah bersikap teguh dan kuat dalam menghadapi musuh. Wa rabitu. Rabitu yang ini bersiap sedia lah. Tadi kata al murabitah. Iaitu bersiap siaga di pos-pos penjagaan di perbatasan negara untuk mencegah masuknya musuh ke wilayah-wilayah kaum muslimin. Tuflihun, kalian berhasil mendapatkan kemenangan yang diinginkan dan keselamatan dari hal-hal yang ditakuti sama ada di dunia ataupun di akhirat. Jadi ingat molehlah. lah. Jadi ayat ini, alhamdulillah tamaklah kita bacaan ayat dan makna ayat itu sendiri insyaAllah. Tengok dalam nota kaki kata, sobar tu ada tiga kategori. Di nota kaki di bawah tu, dia kata sikap sabar yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla ada tiga macam. Sifat sabar tu ada tiga kategori. Pertama, sabar dalam melakukan ketaatan. Eh, bukan mudah ni. Tak, kita nak taat ni kena sabar. Sabar. Nak solat pun kena sabar. Lebih-lebih lagi nak puasa pada musim panah. Ya Rabbi, Ya Karim, Ya Allah. Perlu pada kesabaran yang tinggi. Eh? Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat. Ini ni payah juga ni. Kalau maksiat yang sudah sebati dengan jiwa, payuh nak sabar. Oh, payuh. Yang ketiga, sabar dalam menghadapi musibah. Yang ini tidak boleh mengeluh dan tidak boleh marah. Tetapi tetap bersikap redha dan berserah diri dalam menerimanya. InsyaAllah. Baiklah, para jemaah sekalian. Kita pindah ke uh, makna al-ayat. Makna al-ayat. Allah Subhanahu wa taala melarang para pendakwah. Ha, duatil haqqi, pendakwah ke arah kebenaran dari dari kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar jangan sampai terkecoh dan terpedaya. jadi mu ni la taghranna, mu jangan mudah terpedaya atau terperangkap. Yang ini lebih baik daripada kesenangan dunia yang Membalikkan orang-orang kafe ke dunia ini. Jadi orang dunia ini sukalah buat kafenya. Dia boleh nikmat yang besar kan. Kita jangan terpedaya. Oleh aktiviti. Dan kehasilan orang-orang kafe. Di bidang perniagaan. Dan bidang-bidang keduniaan yang lainnya. Tadi yang anda sebut di awal tadi. Bukan terpedaya bukan mana. Jangan terpedaya bukan mana. Jangan ambil manfaat. Manfaat kena ambil. Berapa ramai. Tidak. Nah kita tengok Jepun hebat. Kajian pun hantar pelajar-pelajar kita ke Jepun. Akhir sekali ada sahabat kita daripada duk baiki besi, dia ada baiki orang. Alhamdulillah hampir 100 orang Jepun sudah masuk Islam hasil daripada kita pergi ke sana. Maknanya banyak manfaat yang kita boleh ambil daripada teknologi orang. Teknologi asal nak gi ambil nak nak baiki enjin-enjin mesin-mesin. Nah, sekarang ni kita tukar membaiki hati manusia supaya kembali kepada fitrah. Kita kata hazihi nikmatun kubra. Ini nikmat besar, anugerah besar yang Allah anak berikan kepada kita. Jadi kita kena ingat. La tagurra bukan mana jangan terpedaya, bukan mana jangan ambil manfaat. Ambil manfaat. Kenapa pula kita orang Islam tak cerdik? Nah, oh, tak boleh ni orang kapi buat. Apa? Tak naik kereta kita. Je. Nah, ada setengah orang ni bila kita naik kereta, eh, dia kata ustaz kata nak ikut sunnah. Sunnah Nabi naik unta. Kita kata itu cakap orang tak cerdik. Orang tak waras berfikiran seperti itu. Nah, Nabi tak larang naik kereta, okay, naik apa-apa. Nabi larang naik kereta, naik kenderaan-kenderaan secara sombong, secara takabur. Nah, kenderaan yang curi itu tak boleh. Nak naik apa dia tidak had. Batu tu dalam doa naik kenderaan Nabi kata doa rukub naik kenderaan. Dia tak kata doa naik unta. Jadi kita pun nak nak komen-komen apa biar cerdiklah sikit, kan? Orang-orang kafir menganggap bahawa hal itu bererti mereka mendapatkan hidayah. Atau sebagai bukti Allah Ta'ala reda dan tidak benci pada mereka. Jadi setengah orang kapi ni bila dia kaya, dia kata itu menunjukkan dia betul. Pada orang Islam tu hak lemahnya. Nah, lemah, tak bermaya, miskin, kotor negara umat Islam. Jadi itu bukan dalil. Dia itu betul. Ha, betul salah tu duduk di atauhid at kepada Allah Azza wa Jalla. Ikut sunnah Nabi SAW bukannya betul salah ni ikut ikut apa ni ikut kedudukan Maka oh dia terpedaya dia kata Allah sayang dia sebab tu dia kaya. Itu orang kafir, orang anak orang Islam pun ada juga Oh, perniagaan kita diberkati oleh Allah. Sebab itulah kita juas dia punya juta-juta satu hari. Ah. Dia ingat ke sebab juta-juta tu Allah kaya, Allah sayang dia. Belum, bang. Sabar, Allah sayang itu bila kita taat, bila kita patuh syariah baru disayang ini Allah. Jadi, jangan. kalau nak kata lagi tu orang kafir, Tuhan sayang juga kan? Bagi bisnes besar-besar. Allahu Akbar. Hmm. Itu semua hanyalah kesenangan duniawi yang sedikit dan sementara. Ingat mulut. Dan sebentar lagi, mereka akan dikembalikan kepada tempat tinggal yang paling buruk, iaitu neraka Jahannam, yang selama ini mereka telah bersiap untuk masukinya disebabkan kesyirikan yang mereka lakukan dan maksiat yang mereka buat. Sesungguhnya neraka jahanam adalah seburuk-buruk tempat yang mereka siapkan untuk tinggal di sana selama-lamanya. Inilah makna firman Allah Ta'ala ayat 196-197 yaitu la yaghurannaka taqallubul kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad janganlah sekali-kali <tuh> Janganlah sekali-kali kamu terpedaya oleh kebebasan orang-orang kafir bergerak dalam negeri. Itu hanyalah kesenangan sementara. Kemudian tempat tinggal mereka ialah neraka jahannam. Tempat tinggal dia neraka jahannam wal'iyazubillah. Dan jahannam itu adalah tempat yang seburuk-buruknya. Allahumma ajarna minan nar. Allahumma ajarna minan nar. Allahumma ajarna minan nar. Kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita daripada api neraka ya rabbal alamin ya mujibas al sailin ya mujibal Da'watul muttarin jadi Allah taala selamatkan kita insyaallah baiklah para pelajar sekalian ha adapun ayat 198 iaitu la Allah taala lakinnal ladzina taqaw rabbahum lahum jannatu tajri من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار akan tetapi orang-orang yang bertakwa kepada Allah bagi mereka syurga yang mengalir sungai-sungai dalamnya sedang mereka kekal dalamnya sebagai tempat tinggal anugerah dari sisi Allah dan apa yang disi Allah Taala adalah lebih baik bagi orang-orang yang berbakti. jadi kita kena ingat apa yang disi Allah Taala adalah lebih baik bagi orang yang abrar, orang yang baik-baik, orang yang jujur-jujur. duduk situ. Ha, baik, tengok ni. Tengok di kata ayat ruwiya fi sababi nuzul. Diriwayatkan sebab turunnya ayat ini. Ini satu riwayatlah tapi kita tidak tahqiq iaitu adanya sebahagian kaum muslimin yang mengatakan mereka orang-orang kafir itu memiliki banyak bidang usaha harta yang melimpah ruah dan boleh ber, boleh mesafir ke sana ke sini healing sana healing sini nah tak, tetapi kita hampir mati dalam kelaparan oh dia kata kita orang mukmin ni susah nak makan minum pun susah buat kafir itu hebat nah, apa jadi? Maka turun ayat quran ni. Jangan terpedaya dengan wakafi. Musabahlah. Sekejap ya tu. Jangan apa hebat sangat wakafi ni. Kan. Nah, jadi kita kena belajar ilmu. Jangan terpedaya. Tengok dalam tafsir lagi. Ini merupakan lanjutan. Dan berhubungan dengan ayat sebelumnya. Iaitu. Setelah Allah Ta'ala menyebutkan pada ayat sebelumnya tempat kembali orang-orang kafir yang merupakan tempat tinggal yang amat buruk, yakni neraka jahannam, wal'iyazubillah. Sedangkan pada ayat 198 ini Allah Ta'ala menyebutkan tempat kembali orang yang beriman berupa tempat tinggal yang paling baik, iaitulah al-jannah. Allahumma ja'anna min ahliha ya Allah jadikan kami ini orang yang layak ke syurga ya rabbal alamin. Nah jadi eh, orang yang beriman tempat tinggal yang paling baik itulah syurga yang mengalir sungai di bawahnya, comel lah. Nah, kita ini ni sungai orang buat apa? Pakak gi mandi. Ini Allah Taala sediakan sungai yang begitu cantik, yang begitu comel. Masya-Allah tabarakallah. Anugerah yang ada di sisi Allah Taala berupa kenikmatan yang abadi di negeri kedamaian dan keselamatan. Eh, adalah lebih baik bagi ahli iman dan takwa daripada dunia dan seisinya yang penuh dengan apa ni uh, kecelaruan, kesedihan, keletihan, macam-macam. Kita kata oh, saya nak pergi berehat atas bukit mana-mana. Eh nak pergi ke berehat tak bukan senang lah. dah. Perjalanan kita jauh, jarak kena jam lagi. Macam-macam pula. Hmm. Tak sedut kata, tak sedut kata pergi rehatlah, cari letih ada. Jadi nah, di asyurga esok tak ada penat doh, tak ada penat. Kan. Dia sudah jadi satu tempat yang cukup mulia di sisi Allah Taala sediakan untuk orang-orang yang mulia. Tempat mulia disediakan untuk orang yang mulia. Kita kata alhamdulillah. Baiklah. Hmm. Kerana itu tidak jadi persoalan bagi mereka sekiranya mereka menjadi orang yang miskin ataupun orang yang lemah di dunia ini sementara orang kafir dan ahli maksiat dalam keadaan kaya raya. Tadi saya dah sebutlah ad dunia sijnul mukmin wa jannatul kafir. Ad dunia sijnul mukmin wa jannatul kafir. Dunia ini penjara bagi orang mukmin dan syurga bagi orang kafir. Macam mana kita nak faham tu? Tak. Sebabnya dia kata, hadis ni sahih di riwayat oleh Imam Muslim. Diceritakan ada seorang ulama besar, nama dia Syekh Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Dia ni Qadi besar, hakim mahkamah hakim besar di Mesir. Bila dia berjalan dengan kereta kuda dia tu, ada driver, ada pengiring. Satu hari, seorang Yahudi ke apa, ahli kitab. Dia tahan Syekh tengah jalan. Syekh Halumah Berhenti kejap saya mau tanya soalan. Dia tanya apa? Dia kata aku dengar Nabi mu bagi tahu. Sallallahu alaihi Kita kata sallallahu alaihi wasallam. Dunia ini penjara bagi orang yang mukmin. Syurga bagi orang kafir. Tapi aku kita ni terbalik pula aku miskin engkau kaya kata kata dalam penjara apa kata imam imam yang besar ini telah mengatakan bahawa eh hey, saudara bro kalau kita kata bro bro ada logiklah zaman kita hari ni zaman teman mana ada bro bro ni saudara lah kita kata saudara bagi kami walaupun nampak memuh dalam dalam dunia ni tapi terpenjara banyak benda yang Allah taala larang Haram bagi kita. Minum arak tak boleh. Nak ma nak makan bab satu tak boleh. Apa lagi lah. Ribar. Semua tak tak boleh. Tapi apa buat mu? Tak ada belakang. Tak. Arak dia minum apa, -apa ni benda-benda lain. Makan-makan. Jadi dia kata. Nak banding dengan aku. Penjara lah aku ni. Sebab banyak halangan. Habis bagi orang kapi. Kenapa dia kata surga sekarang? Sebab orang kapi. Kalau mati tidak beriman dia mati dalam keadaan su'ul khatimah. Maka dia masuk dalam kubur kena himpit. Di akhirat esok dia masuk dalam neraka. Jadi sekarang ni walaupun susah kamu tak kena seksa. Boleh makan, boleh minum. Cuma sesak ya, semiskin je. Tapi masih lagi dianggap sebagai syurga. Allahu Akbar. Wallahu'alam cerita panjang tentang dua dialog ini ada mengatakan uh, eh, ahlul kitab tadi masuk Islam wallahu alam saya tak ingat juga. secara detailnya eh? lama tak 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 sebut baiklah naik kita pergi ke tajuk kita selanjutnya pada ayat 199 ayat 199 ah, ayat 199 ni iaitu firman Allah Taala وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ Dan sungguhnya di antara ahli kita ada orang yang beriman kepada Allah. Di antara ahli kitab ada orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Siapa dia orang ini? Ha, nah, tengok nota di bawah. Disebutkan dalam dua kitab sahih. Nah, apa sahih ini? Ketika Najasyi, Najasi ni Malikul Habasha, Raja Habasha. Nama dia Ashumah. Ketika dia mati di Habasha, Nabi duduk di Madinah. Berapa ribu kilometer jarak tu. Bukannya dekat, masa tu bukan ada SMS, bukan ada WhatsApp, bukan ada email. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu dan mengucapkan takziah kepada sahabat-sahabatnya baginda bersabda. Sesungguhnya seorang saudara kamu di negeri Habasha telah meninggal dunia. Ah dia kata inna akhalakum bil habasyah qad mat. Saudara kita di Habasyah mati. Fa sallu alaih. kita solat jenazah. Fa kharaja ila sahara fa saffahu wa salla alaih. Ha ah, jadi eh, ah, Nabi kita buat solat dia panggil solat solat jenazah wajib. Solat jenazah wajib. Ha, ah, jadi solat jenazah raib ini penting. Ha. Solat jenazah gaib satu benda yang sangat penting. Bagi orang yang tak ada orang solat, kita kena solat. Solat tempat kita lah. Hmm. hmm. Jadi ada kaleng kita yang beriman kepada Allah. Ayat ini berupa jawapan Allah terhadap sekelompok orang-orang munafik yang mengingkari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan kaum ber, orang orang beriman. Kerana mereka melakukan solat ghaib. bagi Raja Najasyi yang meninggal itu. Kelompok itu mengatakan, oh, Pak Munafik ini banyaklah cerita. No, kita rasa banyak masalah dia ni dalam dalam dunia Islam ni. Hmm. Orang kata kata serabut aku dengan dengan Pak Munafik. Ha, dia kata apa? Lihatlah Muhammad. Kita kata Alaihi Wasallam. Dan sahabat-sahabatnya, mereka mensolatkan si lelaki si lelaki ala najasi uh, ala uh, seorang yang kasar yang mati di negeri lain dan ia pun bukan termasuk penganut agama mereka dia tak tahu najasi masih sudah Islam sudah Islam sudah beriman ha, jadi dia, dia ni banyak orang panggil banyak kecek lah munafik nauzubillah kelompok munafik itu hanyalah ingin meng, meng apa ni mempermain-mainkan istihza perli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta kaum muslimin yang beriman maka Allah taala menjawab ucapan mereka itu dengan firman-Nya bahawa ada di antara sebahagian ahli kitab Yahudi dan Nasara yang benar-benar beriman kepada Allah taala dan kepada kitab ini turunkan kepada kamu wahai orang-orang beriman dan kita ini turunkan kepada mereka sendiri, yakni Taurah dan Injil, mereka tunduk dan khusyuk kepada Allah dengan beribadat secara baik dan secara baik kepadanya mereka tidak memperjualbelikan ayat-ayat Allah dengan harga yang sedikit sebagaimana dilakukan oleh orang-orang Yahudi dan Nasara yang lain. Mana ada ada di kalangan kita yang dipuji oleh Allah Taala sebab jujur. perbuatan Yahudi yang mereka merubah-rubah dan mengganti firman Allah Taala atau menyembunyikan isi firman Allah Taala yang semestinya disebarkan dan dijelaskan kepada manusia. Di antara isi kandungan yang mereka sembunyi sangat sarak, iaitulah tentang sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kejahatan. Kebejatan popo ahlu kitab, dia sembunyi sifat Nabi. Sedangkan sudah ada dalam kitab Taurah, sudah ada dalam kitab Injil. Hmm. Allahu Akbar. Hal itu mereka lakukan hanya untuk mempertahankan kedudukan dan uh, apa ni pangkat mereka atau untuk kepentingan duniawi yang lain adapun kaum ahli kitab yang benar-benar beriman semisal Abdullah bin Salam dari kalangan Yahudi dan Ashumah An-Najazi ni raja Habasyah yang kita duk bincang tadi dari kumpulan Nasara dan orang-orang lain yang beriman dari ahli kitab maka mereka itu adalah orang-orang yang benar-benar beriman mereka berhak mendapatkan kemuliaan dan kenikmatan besar. Mereka itulah, menurut firman Allah Ta'ala, orang-orang yang mendapatkan pahala dari si Allah yang akan diberikan secara penuh kepada mereka pada hari kiamat. Allah maja'annam minhum bi'arab. Sesungguhnya Allah maha cepat perhitungannya sebab dia mampu menyelesaikan penghitungan hisap terhadap, terhadap seluruh makhluk hanya dalam waktu setengah hari dengan hitungan hari di dunia ini. Maknanya seberapa ramah juta manusia, Allah akan buka hisap setengah hari je Allah. Itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Kita jangan duduk pertikai. Yang pentingnya, Allah has, kita doa, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisaplah aku dengan sifat yang simple. Lalu dia tengok saja. Nah. Tinggi lagi derajat, ialah kita minta Allah Ta'ala masuk kita syurga tanpa hisap, tanpa azab. Itu tinggi derajat. Maka mereka itu adalah orang-orang yang benar-benar beriman, maka berhak mendapat kemuliaan Allah. Ah. Ha. Mereka itulah eh, itu apa ni Allah Taala wajib cepat hitungan. Itu adalah kandungan ayat keempat 199. Adapun pada ayat yang kelima sebagai ayat terakhir ayat 200. Firman Allah Taala يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله واتقوا الله لعلكم تفلحون الله أكبر وهي أر أرين بر إيمان بر صبر لكم دن كوأكن صابروا وصابروا Isbiru wasabiru Dan tetaplah bersiap sedia di perbasan negerimu dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beruntung, mendapat kemenangan. Ha, nah, tengok ayat ini, tengok nota di bawah. Dia kata perkataan al-musabarah. Al-musabarah. Al-musabarah ni isbiru wa sabiru. Jadi musabarah iaitulah bersikap sabar dalam menghadapi musuh yang sabar. Musuh pun sabar lawan kita, kita kena sabar lawan dia. jangan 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 lari. Kerananya musabarah jauh lebih berat daripada sabar. Sabar saja, musabarah ni kita ketika kita berlawan. Kita ketika kita berdepan dengan musuh. itu dipanggil musabarah. kan? Sehingga Siapa yang tidak teguh kebenarannya, kesabarannya, dialah yang akan kalah dan hancur. Dan kemenangan ada di pihak yang lebih lama kesabarannya. Ini, ini antaranya. Kata seorang penyair, Zufar al Haris, Zufar al Haris. Dia kata apa? Mengatakan ketika ia minta maaf atas kekalahan yang dialami, yang dialami oleh pasukannya dia kata ka'san saqauna saqau bimislaha, bimisliha kanu alal mauti asbaru kami minumkan pada mereka segelas peperangan mereka pun minumkan serangan yang sama kepada kami mana kita follow lagi di follow mari tapi mereka jauh lebih sabar menghadapi kematian ini dipanggil sabiru wa sabiru musabarah kena sabar banyak penjagaan negeri Islam untuk memberikan rasa rasa gerun ha, untuk memberikan rasa gerun kepada pokok-pokok kafir -pokok ni. Hmm. Rasa gerun kepada para musuh supaya mereka tidak berkeinginan untuk merangi umat Islam atau masuki wilayah negara mereka. Maka hendaklah umat Islam bertakwa kepada Allah sehingga ketakwaan itu mampu menjadi penyebab turunnya kemenangan dan kebertuahan. Demikianlah surah Ali Imran ini yang berisi banyak hikmah dan hukum hakam Islam diakhiri dengan menyebut rahmat Allah Ta'ala yang dijanjikan kepada hamba-hambanya kemudian pembicaraan dilanjutkan oleh surah berikutnya yaitulah surah An-Nisa' Nah, jadi kita lagi ke surah surah an-nisa lepas pada ini alhamdulillah jadi bagianannya kita akan tamak sekarang ni lah sekarang surah al surah Ali imran adapun tafsir kita fokuskan surah an-nisa sekarang ini pada waktu pagi selepas solat subuh tuan-tuan dan puan-puan boleh ikuti pengajian secara bersiri tafsir surah an-nisa sekarang ini sudah masuk siri yang ke-30 lebih dah. Insya-Allah. Baiklah. Beberapa hidayatul ayat, pengajaran ayat ataupun uh, uh, pelajaran yang dapat diambil dari ayat 196 hingga 200. Yang pertama. Mengingatkan orang-orang yang beriman dan mengingatkan kepada mereka agar tidak terbelayu atau tidak keluasan rezeki orang-orang kafir dan ketenangan hidup mereka. Jadi kita jangan jangan susah hati lah tengok puak dia senang. Puak dia kaping kaya tak salah sobar-sobar lah. Tetapi hmm, bahawa hal itu tidak menunjukkan reda Allah Ta'ala kepada mereka. Tetapi hal itu merupakan kesenangan duniawi yang mereka hasilkan sesuai dengan sunnatullah yang berkait dengan kemampuan berusaha sehingga mereka mendapatkan kesenangan tersebut melalui kesungguhan dan keahlian uh, berniaga. Allahu Akbar. Eh, jiran kita sebelah ni ya. Negara Thailand. No. Semua makan buah-buahan. Tadi sahabat saya hantar gambar lagi, teliuk kita. Dia hantar gambar lagi, buah kurma tengah masuk di sana. Allahu Akbar. Balah dia panggil. Balah ni kak. Kita makan rumah keruk kerak. Eh, hey, masya-Allah tabarakallah nikmat. Pak kita sini tak ada pokok tapi tak buah mana. Di Kota Baru ni ada sekali. Satu tahun belum belum Covid dululah. Eh zaman arwah tu guru kasihan ada lagi. Rahimahullah taala. Sekali tu ya buah. Banyaklah buah dekat dataran bulat Kota Baru tu. Lepas pada tu buah pokok ada naik naik lumuk eh buah tak ada. Ha. Tapi negara kafir, negara bukan Islam, Masya-Allah tabarakallah. Hidup molek. Kita nak kata. Baca Allah Taala peringatkan bukan makna dia berjaya dalam perniagaan ataupun bukan mana Allah Taala sayang. Hah? Yang kedua. Apa yang dijanjikan kepada orang-orang yang beriman dan bertakwa, Iyani mereka yang berbakti kepada Allah Taala berupa kenikmatan yang abadi di sisi Tuhan mereka adalah jauh lebih baik daripada dunia beserta isinya. Ialah syurga ni nikmat yang kekal. Nikmat yang kekal berpanjangan tak tak putus-putus. Nak banding azab neraka jauh lah jarak dia. Allahu akbar. Yang ketiga. Menjelaskan tentang kemuliaan orang beriman dari ahli kitab serta khabar gembira dari al-Quran untuk mereka bahawa mereka akan mendapat syurga. Di antara yang paling terkenal dalam dari kalangan ahli kitab Yahudi, pendeta besar dia yaitulah lah Sayyiduna Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu yang telah masuk Islam awal seawal kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Allahu akbar. Salman Al Farisi dikatakan juga dia juga terjebak dengan agama Majusi pada peringkat awal. Kemudian dia tukar kepada Nasara, Tanasara. Dan dia juga bila dengar Nabi datang sallallahu alaihi wasallam Salman juga beriman yang akhirnya menjadi salah seorang daripada nama yang disebut-sebut dalam dunia Islam Iaitulah kepakarannya memberi nasihat untuk buat parit dalam peperangan kandak. Allahu akbar. Ha. Nah. Dan di antaranya Ashumah. Ashumah ni nama kepada An-Najashi, raja Habasyah yang mati tak pernah jumpa Nabi tadi dia masuk Islam Kita kata Alhamdulillah Lama kita gini pun Alhamdulillah masih ada lagi orang-orang Yang bukan Islam yang masuk Islam nah, Cuma ada beberapa kategori Kategori masuk Islam lah Ada orang yang kaji betul-betul buah -betul, hati masuk Islam Ada orang yang kaji separuh-separuhnya Kan anak bini masuk Islam Ada orang yang Tak ada, tak ada kaji Setengah pendakwah ni dia panggil orang makan Lepas tu dia ajar syahadah 100 orang, 200 orang. Kita kata hak ni sukarlah sikit. Sebab mereka tak tahu apa itu Islam. Sekadar dengan ceramah 10 minit. Lepas tu ajak makan. Kemudian kita di Mereka sudah Islam. Yalah, baiklah. Alhamdulillah. Dia nak mengucap. Tapi dari sudut kesan keislaman mereka itu macam mana? Allahu Akbar. Ah, ha. Hmm. Yang keempat yang terakhirnya. Kewajipan bersikap sabar dan menguatkan kesabaran serta bertakwa dan bersiap sedia di perbatasan negeri Islam yang ini dipanggil murabitah. Murabitah. Ha, murabitah ni siapa pahala ni. Jangan hidup gurau-gurau. Dia panggil al-murabitah. Apa dia murabitah ni? iaitu orang yang jaga sempadan. Tengok nota di bawah kata. Murabita ialah adalah menahan diri di pos penjagaan negeri kaum muslimin untuk mengamankannya dari serangan mendadak musuh. Kita kena ada. Keutamaan murabita adalah orang-orang yang ribak ni atau ribak sangatlah besar. Ah, dia panggil ribak. Sebagaimana disebutkan dalam banyak hadis salah satu daripadanya hadis riwayat Imam Bukhari yang menyatakan ribatu ribatu yaumin fisabilillah khairum minad dunya wa ma fiha. Ha. Melakukan ribat, mana ribat ni penjagaan sempadan kita ni. Sehari pada jalan Allah Taala pahalanya lebih daripada dunia dan seisinya hadis riwayat Muslim. Dalam riwayat lain, ribatu yaumin wa laylatin fi sabilillah khairu min siyami syahrin wa qiyamihi. Allahu Akbar. Satu hari kita berjaga sempadan atau satu malam. Lebih baik daripada puasa sebulan dan berdiri pada malam Allah, itu pahala. Jangan tak pergi semayah terawih pula. Nah, kena pergi, jangan tak pergi. Dan dalam riwayat uh, imam muslim lain, ribatu yaum bisabilah sayrun min siyami syahr wa jami wa immata sambung yang hadis tadi wa immata murabitan jara alaihi amaluhu alladhi kana ya'maluhu wa ujriya alaihi rizquhu wa aminal fitan Allah wa aminal fitan wa alfitan. maksudnya melakukan ribat satu hari menjaga sempadan satu hari pada jalan Allah itu jauh lebih daripada berpuasa dan beribadat salat malam selama sebulan. Hah. Macam mana? Jika ia meninggal di saat ia bermurabitah itu, maka segala amal yang pernah ia amalkan akan terus mengalir kepadanya dan rezekinya pun akan dialirkan kepadanya dan ia aman dari fitnah kubur. Allahu Akbar. Jadi, para pelajar, para jemaah sekalian, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maka, kita kena murabitah agar mereka memperoleh keberuntungan berupa kemenangan yang diinginkan serta keselamatan yang didambakan di dunia dan juga akhirat. Kita kata, Alhamdulillah. Al-lazi bini'matihi tatimu salihat. Segala puji bagi Allah dengan nikmatnya Sempurnalah, uh, apa ini... Pelajaran kita sebanyak 42 siri kuliah Tafsir surah Ali Imran Kita kata Alhamdulillah Jadi para jemaah sekalian, para pelajar sekalian Dengan tamaknya tafsir Maka dengan ini untuk sesi yang akan datang InsyaAllah kita tukar kepada kitab Rukun Iman nah, Kitab Rukun Iman, kitab yang ringkas simple sebab apa simple dia bawa dalil Quran hadis kamu pada sedikit pandangan ulama tentang masalah-masalah ini perbahaskan dalam rukun iman kita kata menariklah sebab paksi akidah kita berpaksikan kepada tiang seri yang ori iaitu al-Quran dan sunnah dan huraian ulama salafus saleh alhamdulillah insyaallah mudah-mudahan ada manfaatnya terima kasih kepada Global Ihsan yang telah membuka ruang pengajian ini selama 42 siri kita berkuliah. Maka pada malam ini kita khatam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Allahumma khtim bil khairati ajalana. Wa haqqi bifadlika fadlika amalana wasahil libulu wa ridaka subulana wa tariqana ya Allah permudahkanlah segala urusan kami untuk berjalan menuju kepadamu ya Allah bersihkanlah hati kami daripada sifat-sifat yang tak baik daripada sifat munafik sifat apa saja hasad dendam hasad dengki ya Allah bersihkan hati kami dan hati pelajar-pelajar kami daripada sifat-sifat yang buruk yang mazmumah ya karim ya Allah serta curahkanlah hati kami rasa ingin terus belajar untuk mentadabur ayat-ayat Al-Quran, untuk memahami maknanya dan bantulah kami untuk beramal dengannya. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin, Rabbana la tuzik ulubana ba'dai sadaitana, wahab lana min ladun karahmatan naka antal wahab, Rabbana atina fid dunia hasanah, wa fil akhirati hasanah tamuqina azab an-nar, wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته